Baik, sementara itu di Labuan, remaja berumur 16 dan 17 tahun akan menerima suntikan dos pertama vaksin COVID-19 dos bermula hari ini. Pemberian secara berperingkap melibatkan lebih 2,500 pelajar daripada 12 buah. Menurut Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah JPBD Labuan, Ridwan Muhammad Ismail, program vaksinasi dilaksanakan susulan sesi persekolahan secara bersemuka pada 4 Oktober ini. Sementara itu, suntikan dos kedua dijangka akan mula diberikan pada 2 Oktober depan. Dalam pada itu, beliau menjelaskan sebagai persediaan pembukaan sekolah, pihaknya turut melaksanakan program sanitasi sekolah. Beliau ditemui media selepas meninjau program vaksinasi pelajar. Setakat ini, program berjalan lancar dan teratur di dua buah pusat pemberian vaksin PPV iaitu Dewan Darul Kifayah Mawib dan Dewan Mutiara Kolej Matrikulasi Labuan KML. Program dilaksanakan dengan kerjasama Jabatan Kesihatan dan Jabatan Pendidikan Labuan.